Assalamualaikum semua. Saya akan ajarkan cara memasang My TV ataupun DVB TV ataupun lain-lain jenama. Okey, mula first sekali kita akan onkan plug dia. Okey, ni on. Okey, bila dah on, dah ada keluar siaran. Terus kita ambil wayar kuning. Ini wayar kuning. Kalau TV lama dia pakai wayar ni, kalau TV baru macam HD dia perlu pakai kabel HDMI. Ya, anda nampak semua ni? Okey. First kita cucuk kat sini. Cucuk AV video into. Terus masuk. Terus cucuk kat sini. Kuning ke kuning eh? Okey. No signal. Okey, dia tulis no signal. No signal sebabkan ni area TV. Area antena biasa. Antena biasa, saya sambung dari luar. Nampak? Saya tarik ke dalam. Bila itu dah masuk. Ini wayar speaker. Wayar sound. Saya pakai speaker home theater rumah. So, saya terus direct pada home theater ni. Dan saya cucuk ke belakang ni. Okay, anda nampak? Cucuk eh, sama wayar, sama wayar. Bila dah cucuk, selesai. Okey, seterusnya ini wayar antena, antena TV biasa. Jadi dua, satu yang dalam, yang kecawang atas TV, dan satu yang di luar, area luar. Area luar tu untuk kegunaannya seperti pemancar daripada My TV tak kuat untuk ambil sinyal daripada rumah kita. So kita kena buat pemancar lebih tinggi atau bumbung. So rumah saya tinggi, so saya rumah saya bawah pada gunung, so kena inilah pakai macam luar, area TV yang kat luar. Okey, sekarang saya cucuk, saya masukkan. Okey, sekarang anda nampak selada jelas ataupun merah sendiri daripada pemakaian mimikri ataupun menyerupai sesuatu. Okay. Kita letak sini. Baik, okay. Cuba lihat. Oh, nampaknya saya tak berjaya. Highway ini memang sememangnya berjaya. Menipu bangsa ni. Okey, ni remote dia. Itulah, dia dapat bermandiri selama beribu-ribu tahun. DVB T2. Okey, eh. Okey, pertama saya akan ajar nak cari siaran. Ini sekarang. Sekarang. Dan cara untuk mencari siaran. Klik ke menu. Menu eh. Nampak? Program. Okey. Sekiranya anda mahu atas ke bawah, kiri ke kanan sini ya. Eh. Okey. Ini. Carian auto kan. Okey, cari auto ni dia terus cari daripada radio dan DTV. DTV ni TV siaran, TV biasa.
Okay, kalau kita tengok dia cari auto. Dan okay, semua dah ada lengkap. Okay. Anda boleh tengok. Okay. Daripada TV 3, 8 TV, TV 9, TV 1, TV 2, and TV 7, TV I. Okay. Ni contoh. Okay. Kalau nak tengok, nak tukar siaran, anda nak tahu TV mana yang anda suka, siaran apa yang anda suka, anda boleh tekan OK. OK tengah ni ibarat menu. Saya tekan lah. Okay. So anda boleh pilih TV mana satu anda nak. Okay. Bila anda mau bet ataupun anda pilih, anda tekan OK. Contoh saya ambil saya pilih TV 3. Saya tekan OK. TV 3.